Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam tafsir, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala bala, segala bencana, segala musibah di dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu-pintu kebaikan, pintu-pintu kefahaman dan taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkan Al-Quran Al-Karim, kandang-kandungannya, dan mudah-mudahan Allah berikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Maka pada minggu yang lepas, bukan minggu yang lepas ya, 2 minggu yang lepas, kita sedang ini membicarakan ayat 78, yang mana di dalam ayat 78 ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebut tentang maut. Sebab ayat sebelumnya membicarakan tentang jihad fi sabilillah, dan bagaimana sebahagian orang mereka takut ini untuk keluar fi sabilillah disebabkan mereka takut kepada maut. Jadi disebabkan ini takut ini kepada maut, Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan pada ayat yang seterusnya tentang maut. Yani apa yang kita membicarakan adalah berkenaan dengan, pada hakikatnya semua manusia akan menghadapi maut, sama ada dalam medan pertempuran ataupun bukan pada medan pertempuran. Itulah hakikat kehidupan. Semua manusia akan menghadapi maut. Perkara yang kedua, saya membicarakan 2 minggu yang lepas, ataupun pengajian kita yang lepas, berkenaan dengan maut ini. Allah Subhanahu Wa Taala sudah menentukan bila kita akan mati. Yani tiap-tiap daripada manusia ditulis ajal. Tiap-tiap daripada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala ada ajal baginya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dia sudah menentukan ajal kita sebelum dia menciptakan kita. Sebelum ini dia menciptakan kita, dia sudah menentukan ajal kita. Jadi ada sebahagian manusia diberikan umur yang panjang, ada yang umur yang pendek dan sebagainya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala dia mentakdirkan sebab bagi datangnya ajal. Sebab bagi datangnya ajal. Ada orang meninggal dunia misalan yakni apabila dia sedang tidur, tidak diketahui sebab dia meninggal dunia. Ada orang yang meninggal dunia disebabkan kemalangan, ada orang yang meninggal dunia disebabkan lemas, ada orang meninggal dunia disebabkan penyakit, ada orang meninggal. Jadi kita ada banyak, adalah sesuatu perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala telah menentukan. Jadi maksudnya apabila tiba ajal, maka manusia akan kembali kepada Allah. Walaupun manusia nak larikan dirinya daripada maut, ini Allah mengatakan walau kuntum fi burujin musyayyadah, walaupun kamu di dalam yakni sesuatu fortress yang kuat. Fortress ini seperti apa? Zaman dulu mereka ada ini apa tu, dia panggil apa, macam citadel. Raja-raja ni dia tinggal di dalam satu tempat, yang mana tempat ini dijagai oleh askar. Ini kita panggil ini fortress, hisn ataupun burj. Di sini Allah mengatakan walau kuntum fi burujin musyayyadah, yakni dia adalah tempat yang kuat yang menjaga manusia. Tetapi maut ini tetap akan datang kepada manusia walaupun manusia cuba nak melarikan dirinya. Jadi kita lihat kepada ayat ini yang seterusnya, Allah mengatakan fa'udzubillahi minasyaitonirrajim wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min 'indillah. Sekarang ini Allah menceritakan tentang golongan ini. Mereka takut mati, dan mereka adalah golongan yang sama yang mengatakan di Makkah dulu mereka nak berjihad, tetapi apabila datang perintah jihad mereka tidak mau.
Apa sebabnya? Sebab ini takut ini kepada mati. Maka Allah mengatakan mati ini boleh datang kepada kamu bila-bila masa, dan kamu tidak boleh lari daripada mati. Selepas itu Allah menceritakan tentang golongan yang sama. Sifat mereka adalah apabila datang kebaikan, apabila mereka mendapat nikmat, mereka mengatakan ini adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila dapat nikmat, mereka mengatakan ini adalah daripada Allah. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min 'indik. Tetapi kalau datang musibah, mereka salahkan siapa? Mereka salahkan Nabi SAW. Jadi kalau mereka mendapat nikmat, ini mereka mengatakan ini daripada Allah. Tetapi bila dikenakan yang musibah, mereka menyalahi orang lain, ataupun menyalahi manusia-manusia di sekitaran mereka. Jadi ini adalah sifat yang mana seseorang itu keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala merupakan keimanan yang lemah. Keimanannya hanya setakat keduniaan saja. Apabila dia mendapatkan keduniaan, apabila dia mendapatkan harta, maka dia bahagia. Tetapi apabila dia diuji dengan kekurangan, maka dia mulai memaki hamun. Dia mula memaki hamun dan memaki Tuhan dan sebagainya, menyalahkan dia dengan musibah sebagai misal. Terus menyebabkannya kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana dengan iman orang seperti ini? Ini menunjukkan keimanan yang lemah. Maka seorang mukmin adalah seorang yang apabila diuji oleh Allah, dia bersabar. Apa maksud dari bersabar? Maksud ini bersabar, ini maksudnya dia kembali kepada Allah. Dia kembali kepada Allah. Dia meminta bantuan daripada Allah. Dan dia redha atas takdir. Ini yang susah ya. Redha ini atas takdir. Ini semua memerlukan kepada apa? Dia memerlukan kepada keimanan. Kalau sekiranya seseorang itu tidak ada keimanan, susah dia nak bersabar. Dan kita nak mengatakan kepada dia misalnya ini takdir Allah, dia pun susah nak faham. Jadi itu sebab ini adalah cabaran kita hari ini, bagaimana kita nak mengkuatkan keimanan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menghidupkan hati-hati kita dengan iman. Amin ya rabbal alamin. Selepas itu kita lihat ayat meneruskan dengan mengatakan yaqulu hadhihi min 'indik qul kullun min 'indillah. Allah mengatakan apabila mereka menyalahkan orang lain bila dikenakan musibah, apa Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan? Katakanlah ya Muhammad, segala-galanya daripada Allah. Yang baik dengan yang sebaliknya. Yang baik dan yang sebaliknya. Macam mana kita nak faham ini? Baik datang daripada Allah, yang tidak baik bagaimana? Ya, segala-galanya datang daripada Allah. Tapi kita nak terangkan ini ya. Sebagian orang dia salah faham. Dia ada kemusykilan yang dia mengatakan bagaimana benda yang tak baik bila datang daripada Allah pula. Kalau baik datang daripada Allah SWT, yang tak baik ni bagaimana? Macam mana kita nak faham? Jadi sekarang apa yang pertama sekali kita nak kena faham adalah seperti mana kita mengatakan banyak kali kehidupan di dunia ini adalah ujian daripada Allah SWT. Kehidupan di dunia ini adalah ujian daripada Allah. Allah menguji manusia. Maka di dalam dunia ini ada keburukan dan ada kejahatan. Dan Allah memerintahkan manusia melaksanakan kebaikan dan mencegah daripada keburukan. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan khinzir dan mengharamkan manusia memakan khinzir. Dan mengatakan khinzir ini najis. Semua faham apa khinzir ini? Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan anjing
dan juga berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni bahagian anjing ini adalah najis. Jadi ada sebahagian benda yang Allah menciptakan dan Allah mengharamkan kita memakannya. Ada sebahagian benda Allah menciptakannya dan Allah menghalalkan. Dan ada perkara yang mana perbuatan Allah mengharamkan dan yang ada perbuatan yang Allah mewajibkan. Jadi semua ini kita mengatakan ujian. Manusia selagi mana dia di atas muka bumi ini, dia tidak boleh terlepas daripada ujian Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila Allah menguji manusia, manusia ini diberikan kekuatan daya untuk berpilih. Daya yang ini untuk membuat keputusan. Sama ada nak beriman ke tak nak beriman. Manusia ada pilihan, betul ke tidak? Bagaimana kita tahu? Sebab kita lihat ada orang yang tak beriman. Kalau kita mengatakan manusia semua dipaksa, kita tidak akan dapat satu orang kafir. Kalau semua manusia yang ini dipaksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada orang yang tidak akan beriman. Semua orang Muslim. Tetapi hari ini kita lihat ada yang beriman, ada yang tak beriman. Ada yang solat, ada yang tak solat. Ada yang tak minum arak, ada yang minum arak. Jadi Allah memberikan kepada manusia daya untuk membuat pilihan. Jadi manusia pilih apa? Allah menghantar Nabi-Nabi untuk mengajarkan kepada manusia. Pilih yang betul. Pilih jalan menuju kepada Allah, jangan pilih jalan menuju kepada syaitan. Tetapi manusia buat pilihan. Manusia yang memilih untuk tidak beriman. Manusia yang memilih yang ini untuk tidak melakukan salat. Manusia yang memilih yang ini untuk melakukan maksiat. Jadi siapa yang salah? Allah Subhanahu wa taala menguji manusia dan memberikan manusia daya membuat pilihan. Tetapi segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Manusia tidak ada kuasa. Cuma Allah menguji manusia dan memberikan manusia daya untuk membuat pilihan. Maka apabila manusia memilih sesuatu, Allah Subhanahu wa taala menciptakan perbuatannya. Boleh faham insya-Allah? Tetapi perbuatan tersebut dinisbahkan kepada siapa? Dinisbahkan kepada manusia. Sebab perbuatan kita adalah cerminan pilihan kita. Perbuatan kita adalah cerminan pilihan kita. Mungkin saya terangkan ya. Saya selalu menggunakan misal ini. Kita sekarang kat Masjid Khalid ya. Kalau kita mengandaikan bagaimana kita datang ke Masjid Khalid. Setiap daripada kita tadi pagi sudah menanamkan keazaman. Betul ke tidak? Kita sudah membuat pilihan untuk datang ke Masjid Khalid. Betul tak kalau kita mengatakan datangnya kita ke Masjid Khalid merupakan cerminan bagi pilihan kita untuk datang ke Masjid Khalid? Boleh faham insyaAllah ya? Ini Melayu tinggi sikit. Itulah. Dia memerlukan kepada syarah. Sekarang kita ni kat Masjid Khalid ya. Sebelum kita datang ke Masjid Khalid, kita ada niat tak datang Masjid Khalid? Ataupun kita di sini tiba-tiba kita mendapati diri kita, aku kat Masjid Khalid. Mana satu yang betul? Yani sebelum ini kita datang ini ke Masjid Khalid, kita sudah berazam. Kita sudah membuat pilihan untuk kita datang ke Masjid Khalid. Maka kita datang ke Masjid Khalid. Jadi perbuatan kita datang ke Masjid Khalid ini, dia mencerminkan niat kita. Yani sebelum kita datang ke Masjid Khalid, kita sudah mempunyai niat untuk datang ke Masjid Khalid. Betul? InsyaAllah. Jadi ini yang saya maksudkan. Perbuatan kita mencerminkan pilihan kita. Allah Subhanahu wa ta'ala, dia yang menciptakan perbuatan kita. Tetapi bukan maksudnya kita dipaksa. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan perbuatan kita, dan perbuatan kita ini kita yang memilih untuk kita melakukannya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan yakni perbuatan kita, dan perbuatan kita adalah cerminan bagi niat kita. Apa tak? Jadi kita mengatakan manusia bertanggungjawab atas tiap-tiap perbuatannya. Sebab tiap-tiap perbuatannya mencerminkan pilihannya. Boleh faham insyaAllah? Okey, ini lagi susah sikit. Ini saya akan masuk lagi satu level advance sikit ya. Dah bersedia semua?
Okey. Itu tetap datang Majlis Khalid. Itu tak ada masalah ya. Sekarang pula satu orang melakukan maksiat. Satu orang yang dia melakukan maksiat. Sebelum dia melakukan maksiat, kita tanyakan soalan ini. Adakah dia membuat pilihan untuk melakukan maksiat? Sama juga kan? Sebelum satu orang itu melakukan maksiat, ada tak orang yang melakukan maksiat selepas itu dia tak tahu kenapa dia melakukan maksiat? Tidak ada kan? Sama seperti kita datang ke Majlis Khalid. Sebelum kita datang ke Majlis Khalid, kita niat untuk datang ke Majlis Khalid. Orang yang melakukan maksiat pun sama kan? Sebelum dia melakukan maksiat, dia sudah niat melakukan maksiat. Boleh insyaAllah? Ya? Boleh faham insyaAllah? Sebelum dia melakukan maksiat, dia sudah niat ini melakukan maksiat. Mungkin saya memberikan misal maksiat. Satu orang yang misalan makan daging khinzir sebagai misalnya. Makan daging, dia tahu ini daging khinzir, dia tahu ini adalah daging khinzir. Tapi dia makan daging khinzir. Jadi sebelum dia makan daging khinzir, dia telah membuat pilihan untuk makan daging khinzir. Jadi sama juga kita mengatakan perbuatan yang mencerminkan pilihannya. Maka perbuatan memakan itu adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi kita mengatakan segala-galanya datang daripada Allah. Sebab ayat sebelum dia mengatakan apa? Dia bila dapat nikmat, dia bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila kena yang musibah, maka dia menyalahkan orang lain. Allah mengatakan segala-galanya datang daripada Allah. Yakni perkara yakni nikmat datang daripada Allah, ujian juga datang daripada Allah. Dan segala-galanya termasuk perbuatan manusia, yang baik dan yang tak baik. Boleh insyaAllah? Ada siapa ada soalan? Semua bagus ya? Ya? Ya. Allah Subhanahu Wa Taala dia menguji manusia atas perintahnya. Yang ini sekarang misalan Allah memerintahkan kita melakukan salat dan mengharamkan kita melakukan minum arak misalan. Ini adalah ujian daripada Allah. Sama ada manusia melaksanakannya ataupun tidak. Allah Subhanahu Wa Taala dia yang mewajibkan salat dan dia mengharamkan minum arak. Dan ini adalah ujian bagi manusia. Kita sebagai manusia, Allah menguji kita. Sama ada kita melaksanakan perintahnya ataupun tidak. Sama ada kita meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah ataupun tidak. Jadi di sini ujian. Ada manusia dia tahu arak ini haram. Dia tahu. Kita keluar Majlis Khalid kita dah lihat dah sekarang. Betul? Orang minum arak kat kedai kopi depan masjid. Jadi maksudnya Ya. setiap perbuatan salah ataupun betul adalah ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sama ada kita nak buat ataupun tak buat, itu adalah atas nafsu kita sendiri lah. Ya, yang ini maksudnya pilihan kita. Yang ini Allah memberikan kepada kita daya pilihan. Kalau kita tidak ada pilihan, maksudnya apa? Kalau kita tidak ada pilihan, maksudnya kita dipaksa. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita. Jadi apabila Allah menguji kita, maksudnya kita ada pilihan. Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita, maka kita diberikan pilihan. Boleh insya-Allah ya? Jadi di sini dalam ayat ini Allah mengatakan segala-galanya datang daripada Allah. Ujian datang daripada Allah. Nikmat juga datang daripada Allah. Maksudnya di sini segala-galanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Segala-galanya, tanpa pengecualian. Sebab Allah yang menciptakan segala-galanya. Termasuk perbuatan kita. Perbuatan kita juga ada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak ada kuasa. Tetapi Allah yang memberikan kepada kita kekuatan.
Boleh insya-Allah ya. Dulu ada satu fahaman, mereka mengatakan manusia boleh menciptakan perbuatannya sendiri. Manusia boleh menciptakan perbuatannya sendiri. Macam mana, bagus tak ini? Jadi ulama kita, daripada perkara yang ulama kita membicarakan tentang masalah ini, lihat kepada manusia apabila dia sedang tidur. Kita sedang tidur, kita bergerakkan dalam tidur. Adakah pergerakan dalam tidur itu perbuatan kita, maksudnya pilihan kita ke bukan pilihan kita? Kalau kita mengatakan manusia menciptakan perbuatannya, sekarang ini manusia ni apabila dia tidur, manusia apabila tidur dia bergerakkan, tetapi dia tidak sadar yang dia bergerak. Jadi pergerakannya bukan daripadanya. Sebab kalau sekiranya pergerakan itu daripadanya, tentu dia akan tahu, sebab dia yang menciptakan perbuatan itu. Tetapi Allah yang menciptakan perbuatan, Allah yang menciptakan perbuatan kita. Baik, kita teruskan ya. Selepas itu ya, kita sedang berada pada yaqulu hadhihi min indillah. Qul kullun min indillah fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan golongan ini dia tidak memahami. Dia tidak memahami akan hikmah Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak memahami akan Allah. Itu sebab kita dalam Islam, ilmu ini ilmu paling penting sekali, ilmu aqidah ataupun ilmu tauhid. Dan ramai orang menanyakan tentang perkara ini sebenarnya. Betul ke tidak? Ramai orang sampai hari ini menanyakan tentang perkara ini. Apakah perkara yang mereka menanyakan? Daripada soalan yang mereka menanyakan adalah, adakah manusia ini dipaksa ataupun tidak dipaksa? Mereka juga menanyakan berkenaan dengan, kalau manusia tidak dipaksa, bagaimana dengan perbuatan manusia? Adakah perbuatan manusia itu Allah yang menciptakan, ataupun manusia ini yang menciptakan? Adakah manusia ini ada pilihan ke tidak ada pilihan? Nampak tak? Jadi ini adalah kemusykilan sampai hari ini orang menanyakan. Ada orang yang melakukan maksiat, dia mengatakan kullu min indillah. Dia melakukan maksiat, dia mengatakan ini semua Allah yang kuasa. Jadi dia minum arak, dia menyangkakan dia tak ada pilihan, sebab Allah dah paksa dia untuk meminum arak. Ini semua adalah fahaman yang salah. Yang ini dia melakukan maksiat, tapi dia salahkan siapa? Dia salahkan Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak salat, dia salahkan Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan apa nak buat, Allah belum bagi hidayah. Ada orang begitu. Apa dia cakap? Ada sebagian orang ditanya kepadanya, kenapa awak tak salat? Dia mengatakan, ya ni pintu hidayah belum terbuka. Dia boleh cakap ini, dia boleh cakap ini begitu. Yang ini maksudnya apa? Maksudnya dia menyalahkan ini Allah, sama dengan golongan seperti ini. Dia menyalahkan ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi Allah mengatakan ini adalah golongan yang tidak memahami. Jadi apabila kita belajar ilmu tauhid, kita belajar sifat Allah Subhanahu wa taala, baru kita akan faham perkara ini. Dan dia adalah perkara yang sangat penting. Kalau tak, ini kita mungkin akan keliru. Kita mungkin melakukan satu perbuatan dan kita akan keliru. Kita mungkin menyangkakan kita yang buat perbuatan tersebut ke, ataupun kita yang menciptakan perbuatan kita. Ini menjadi kemusykilan. Baik. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan la yakaduna yafqahuna haditha. Yani mereka tidak memahami ini akan takdir ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas itu ini Allah mengatakan ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Yani Allah mengatakan apa yang dikerjakan, yang diberikan kepada kamu daripada kebaikan, itu adalah daripada Allah. Dan apa yang dikenakan kepada kamu
daripada keburukan, maka itu adalah daripada dirimu sendiri. Jadi macam mana kita nak faham sekarang? Tadi Allah SWT mengatakan segala-galanya daripada Allah. Maka sekarang ini Allah SWT mengatakan apa yang datang kepada kamu daripada kebaikan, maka ia daripada Allah. Dan apa yang datang kepada kamu daripada musibah, maka itu adalah daripada dirimu, ataupun daripada sebab perbuatanmu. Sekali lagi kita nak kena terangkan perkara ini. Jadi ada dua perkara. Pertama sekali kita mengatakan pilihan manusia untuk melakukan satu perbuatan. Dan tadi kita mengatakan perbuatan manusia mencerminkan pilihannya. Satu orang tak solat, dia nak salahkan siapa? Sekarang satu orang dia tidak melakukan solat. Dia tidak melakukan solat, selepas itu kena musibah. Dia tidak melakukan solat, selepas itu kena musibah. Jadi sekarang kita nak faham di mana kesilapannya. Maka pertama sekali kita mengatakan orang ini dia telah melakukan kesalahan. Kenapa dia kena musibah? Sebab dia tidak mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Dia membuat pilihan untuk tidak mentaati Allah. Dia membuat pilihan ini untuk tidak melakukan salat. Maka ada dosa. Dan dosa ini menyebabkan datang di musibah. Jadi di sini kita mengatakan musibah yang diturunkan ke atasnya adalah daripadanya. Bagaimana ini daripadanya? Dengan sebab dia membuat pilihan untuk tidak melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah menurunkan musibah. Tapi yang menurunkan siapa? Allah. Tetapi sebabnya adalah sebab perbuatan yang di manusia, pilihan yang di manusia. Jadi ayat ini dia tidak bersanggahan dengan ayat yang sebelumnya. Ayat yang sebelumnya bila Allah mengatakan segala-galanya datang daripada Allah, maksudnya kuasa bagi menciptakan segala perbuatan dan segala perkara yang berlaku, ia datang daripada Allah. Tak kira sama ada ia baik ataupun sebaliknya. Tetapi Allah menerangkan, jangan kamu menyangkakan kamu ini manusia ini tidak ada pilihan dan kamu dipaksa. Tidak. Bahkan kamu diberikan pilihan. Dan apabila kamu tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka disebabkan perkara tersebut dikenakan musibah. Maka musibah ini ada datang daripada kamu. Boleh faham insya-Allah? Ada siapa yang ada soalan? Jadi ini adalah cara yang kita faham. Jadi segala kebaikan yang datang apabila manusia melaksanakan ketaatan, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan. Allah memberikan pahala. Dan manusia diberikan pahala tersebut disebabkan perbuatan. Manusia melaksanakan solat misalnya, maka dia akan mendapatkan pahala atas. Dia akan mendapatkan pahala atas solatnya. Manusia melakukan kebaikan, dia akan mendapatkan kebaikan atas perbuatan kebaikan yang dia melakukan. Jadi ayat ini dia menerangkan kepada kita bahawasanya manusia ini dia tidak dipaksa. Bahkan manusia ini dia diberikan pilihan dan dia bertanggungjawab atas perbuatannya. Dan Allah memberikan balasan yang setimpalnya atas perbuatan yang dia melakukan. Yang baik balasan dengan baik, yang tidak baik juga dibalasani dengan tidak baik. Selepas itu Allah mengatakan wa arsalnaka lin-nasi rasula, dan kami menghantarmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul. Jadi rasul yang kita fahami apa maksudnya? Rasul yang dimaksudnya seorang yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang menerima wahyu dan diperintahkan oleh Allah untuk tabligh. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyampaikan risalah Allah Subhanahu Wa Taala.
Sekarang kita pergi, selepas itu Allah mengatakan wa kafa billahi syahida, dan cukuplah bagi Allah Subhanahu wa taala sebagai saksi atas risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yang menghantarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sekarang kita pergi kepada ayat ini yang seterusnya. Man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka 'alaihim hafidha. Barang siapa yang mentaati Rasul, maka sesungguhnya dia telah mentaati Allah Subhanahu wa taala. Ini kita telah membicarakan banyak kali ya. Yang ini maksudnya di sini adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang rasul. Seperti mana ayat sebelum ini mengatakan, dan rasul maksudnya mendapat wahyu daripada Allah. Maka tiap-tiap perbuatan dan percakapan Nabi adalah wahyu daripada Allah. Jadi apa yang Nabi perintahkan kita melakukan, dia adalah wahyu daripada Allah. Maka tidak ada perbezaan perintah Nabi dengan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sebab kita dalam Islam sumber wahyu balik kepada Al-Quranul Karim dan juga balik kepada hadis ataupun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah mengatakan wa man tawalla, barang siapa yang berpaling, fama arsalnaka alaihim hafidha, maka tidaklah kami menghantarmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang sentiasa menjaga amalan mereka. Apa maksudnya? Nabi sallallahu alaihi wasallam dia seorang mubaligh. Dia menyampaikan wahyu, tetapi dia tidak memaksa manusia. Sekarang kita lihat dari semua Nabi-Nabi dan Rasul, Allah menghantar mereka kepada umat mereka. Jadi mereka menyampaikan dakwah. Apabila mereka menyampaikan dakwah, ada manusia yang beriman, ada yang tidak beriman. Sebab Nabi SAW dia sedih apabila dia melihat kaum ini tidak beriman. Maka ayat ini menenangkan Nabi SAW, mengatakan kamu tidak ada kuasa ke atas mereka, kamu hanya menyampaikan. Banyak ayat dalam Al-Quran begini ya. Kamu hanya menyampaikan, tapi yang memberikan hidayah siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini kita pun sama juga. Kita nak berdakwah, kita nak kawan kita misalnya solat ke apa, kita dakwah kepadanya tapi dia tidak mau solat. Kita berdakwah kepadanya melakukan kebaikan, dia tidak mau mengikuti. Jadi kita pun nak kena faham, kita adalah menyampaikan sahaja, tetapi pada akhirnya manusia yang buat pilihan, sama ada dia nak melakukan ataupun dia tidak mau melakukan. Dan tidak ada orang yang boleh memaksanya. Dan manusia bertanggungjawab atas pilihannya. Nanti pada hari kiamat Allah akan menghisap manusia. Kenapa dia tidak solat, kenapa dia melakukan ini, kenapa dia mengatakan itu. Jadi tanggungjawab kita adalah kita hanya menyampaikan, dan kita akan mendapatkan pahala atas penyampaian. Yani apabila kita berdakwah kepada manusia, kita mendapatkan pahala. Dan Allah mengatakan perkataan siapa yang lebih baik daripada mereka yang berdakwah di dalam Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Perkataan siapa yang lebih baik daripada mereka yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini Allah memberikan kepada kita taufik. Selepas itu Allah mengatakan wa yaquluna ta'atun fa idza barazu min 'indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. Ini kembali kepada golongan munafikin. Ini golongan munafikin yang dia menzahirkan Islam dan dia menyembunyikan iman. Jadi di hadapan Nabi SAW mereka mengatakan, kami akan mentaatimu ya Rasulullah. Apa saja yang kamu suruh kami buat. Mereka mengatakan sam'an wa ta'a. Dalam bahasa Arab ini ada perkataan sam'an wa ta'a. Ini maksudnya kita mengatakan apa? Kami akan taat.
Tetapi apabila mereka berada di belakang yakni Nabi, bayyata ta'ifatun, yakni mereka sedang buat yakni planning yang jahat, macam mana nak merosakkan. Bukan saja yakni mereka tak nak buat, tetapi mereka pula merancang yang tidak baik terhadap Nabi dan para sahabatnya. Ini adalah apa yang dilakukan oleh golongan munafiqin, disebabkan nifaq. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan wallahu yaktubu ma yubayyitun. Perkataan yubayyitun dalam bahasa Arab, bayyata maksudnya dia bikin planning yang tidak baik. Dia bikin planning untuk melanggar sesuatu, ataupun melakukan maksiat, ataupun melakukan benda-benda yang tidak baik. Dalam bahasa Arab kita panggil bayyata yubayyitu. Bayyata, dan biasanya orang melakukan ini pada waktu malam. Biasanya orang kalau nak buat jahat, bila dia planning ini pada waktu malam. Sebab perkataan ini bayyata asal daripada perkataan bata. Bata bermalam. Bayyata yakni planning pada waktu malam. Dan kebiasaannya jenis planning ini seperti ini adalah planning yang tidak baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala dia menerangkan kepada Nabi SAW, ada segolongan manusia depan kau dia mengatakan kami taat, tapi belakang dia sedang memikirkan bagaimana dia nak merosakkan dan dia nak melanggar perintah tersebut. Maka Allah mengatakan Allah mengetahui apa yang mereka merancang. Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui. Maka apa Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa'arid anhum wa tawakkal 'ala Allah. Maka palinglah daripada mereka dan tawakal kepada Allah. Maksudnya serahlah segala urusan kepada Allah. Wa kafa billahi wakila. Allah adalah sebaik-baik orang yang Allah adalah sebaik-baik yang diserahkan segala-galanya. Sebab Allah maha berkuasa atas segala-galanya. Segala-galanya berlaku dengan izin Allah. Jadi ayat-ayat ini menerangkan kepada kita kepentingan apa? Ayat-ayat ini pertama sekali menerangkan kepada kita kepentingan taat kepada Allah dan Rasul. Number one, kepentingan taat ini kepada Allah dan Rasul. Perkara yang kedua, kepentingan tawakal kepada Allah. Ini memerlukan kepada iman. Tawakal kepada Allah. Sebab dalam kehidupan ini ada benda-benda yang tidak menyukai kita. Manusia akan melalui orang-orang yang tidak suka apa yang kita melakukan. Orang-orang yang hasad, ini biasa. Kita kadang-kadang kita melakukan perkara yang baik sekalipun, orang tak suka. Ada orang hasad, ada orang mengumpat, betul ke tidak? Ada orang fitnah. Kadang-kadang kita pun heran, kenapa jadi begini? Padahal kita tak melakukan apa-apa. Kita tidak ada aniaya orang. Kita tidak ada lakukan apa-apa. Tetapi manusia ini, ada golongan dari manusia Allah mengatakan disebabkan ada penyakit pada hati mereka. Jadi kerja mereka nak mengumpat orang, nak fitnah orang, ataupun melihat kelemahan orang lain dan ada hasad dan sebagainya. Ini penyakit wujud dalam masyarakat. Dalam masyarakat kita perkara ini. Jadi apabila kita menghadapi perkara ini, Allah mengajarkan kepada kita tawakal kepada Allah atas kejahatan mereka. Dan Allah mengetahui apa yang mereka melakukan. Dan kita apa yang perlu kita buat adalah kita perlu istiqamah dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, dan tawakal dan serah diri kepada Allah. Itu obatnya. Jadi kita tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, tetapi kita asingkan diri kita. Ini maksudnya kita berpaling daripada perbuatan mereka. Kita berpaling daripada perbuatan mereka dan tidak engage dengan mereka.
Sebab bila engage jadi lebih masalah nanti. Jadi ini adalah daripada akhlak Nabi SAW. Jadi kita lihat Nabi SAW ini ada musuh di Makkah, di Madinah, ada orang nak bunuh dia, ada orang macam-macam kan. Tetapi Nabi SAW yakni bertawakal ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan meneruskan dakwahnya. Jadi mudah-mudahan ini Allah juga memberikan kepada kita taufik untuk kita melaksanakan apa yang kita mempelajari pada hari ini. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mentaati perintahnya dan diberikan kekuatan keimanan, dan kita sentiasa dapat bertawakal dan menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada tiap-tiap urusan. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan kita di dunia dan segala urusan kita di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi bagaimana sekarang? Kita meneruskan. Selepas itu kita lihat ayat 82. Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang kepentingan tadabbur ini kepada Al-Quran. Ini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, afala yatadabbarun Al-Quran. Tidakkah mereka merenungkan? Tidakkah mereka melakukan ini tadabbur ini kepada Al-Quranul Karim? Yani apa maksud ini tadabbur? Yani ayat ini menerangkan kepada kita kepentingan kita merenung makna-makna ayat-ayat Al-Quran. Ini yang kita sedang melakukan sekarang. Kita apabila mempelajari tafsir ini adalah daripada cara yang terbaik kita merenung makna Al-Quran. Sebab kita membicarakan tentang makna sebaliknya. Kita lihat ayat-ayat hari ini kita telah mempelajari tentang apa? Tentang maut. Ayat-ayat tentang golongan munafik, ayat-ayat ini tentang perbuatan manusia, tentang pilihan manusia. Bagaimana kita nak memahami Allah menciptakan segala-galanya dan manusia diberikan pilihan. Maka ini adalah daripada cara kita melakukan tadabbur. Jadi Allah mengatakan, afala yatadabbarun Al-Quran. Tidakkah manusia merenung kepada Al-Quranul Karim? Kalau kita merenung ini Al-Quran, kita tahu ini bukan daripada manusia, ia daripada Allah. Agak-agak boleh tak manusia tulis benda seperti ini? Mustahil ke? Manusia mustahil yakni membawa yakni ayat-ayat ini seperti ini. Maka bila kita baca Al-Quran dan kita merenung Al-Quran, kita dapat faham ini bahawasanya Al-Quran ini daripada Allah. Dia bukan jadi daripada manusia. Siapa yang akan mengetahui ini? Mereka yang mempelajari. Tapi kalau orang yang tidak mempelajari dan tidak mengenal ini Al-Quran, bagaimana nak faham bahawasanya Al-Quran ini adalah kalam Allah? Maka itu sebab ulama-ulama kita sentiasa mementingkan kita sentiasa tadabbur, merenungkan ini akan makna Quran. Tapi pada hari ini ramai yang di manusia tidak yakni merenungkan makna Al-Quranul Karim. Boleh kita mengatakan ramai? Kita lihat ini dalam masyarakat kita di Singapura, berapa ramai orang Islam yang merenungkan makna-makna Al-Quran. Berapa ramai ini orang Islam yang tiap-tiap hari lihat kepada WhatsApp. Ya. Sekarang dah jadi rutin harian. Bangun tidur, tengok WhatsApp dulu. Sebelum bukan saya mengatakan di sinilah ya. Tapi ini saya diberitahu. Ada satu orang ini dia bikin satu macam joke gitulah. Dia mengatakan adat orang Singapura, dia mengatakan begitu. Adat orang Singapura sekarang hari ini, bangun tidur perkara yang pertama sekali lihat kepada WhatsApp. Tapi saya pun macam terfikir, betul ke? Tapi mungkin wallahualam, mungkin ramai orang melakukan sedemikian. Jadi dia bangun tidur saja, dia mesti lihat sesuatu, yang ini sama ada WhatsApp ataupun Facebook. Jadi tiap-tiap hari, betul ke tidak? Ramai yang ni, orang ini hari ini lihat ini kepada di Facebook ke Instagram ke, di WhatsApp.
Kalau kita bandingkan ini dengan buka Al-Quran, berapa ramai orang yang tiap-tiap hari buka Al-Quranul Karim? Berapa ramai ini Al-Quran, berapa ramai orang ini yang membaca Al-Quran tiap-tiap hari? Belum lagi tadabbur. Sebab ada orang baca Al-Quran tapi tak tadabbur. Tapi at least bagus jugalah, sebab dia baca Al-Quran. Itu pun kita mengatakan tak ramai orang Islam yang tiap-tiap hari buka Al-Quranul Karim. Apa lagi yang melakukan tadabbur ini kepada Al-Quran. Jadi ini adalah nasihat bagi diri saya dan juga bagi jemaah sekalian, bagaimana kita nak menghidupkan perkara ini. Pertama sekali bagi diri kita, sebelum kita membicarakan orang lain, kita nak kena muhasabah kita punya diri. Yani tiap-tiap hari berapa banyak kita baca daripada Al-Quranul Karim, dan tiap-tiap hari berapa ayat kita melakukan tadabbur, kita merenungkan akan makna yakni Al-Quran. Boleh insya-Allah kita sama-sama kita menanamkan keazaman. Maka di sini ayat Allah mengatakan, tidakkah mereka merenung akan ayat-ayat Al-Quran, afala yatadabbarun Al-Quran. Apa Allah mengatakan selepas itu? Ini adalah dia punya buahnya. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, walau kana min 'indi ghairillah, kalau Al-Quran itu datang daripada selain Allah, apa yang akan jadi? Lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Mereka akan mendapati banyak pencanggahan dalam Al-Quran. Yang ini maksudnya, kalau manusia yang menulis Al-Quran, kamu akan lihat contradiction. Tidak ada konsistensi. Tetapi kalau kita tadabbur Al-Quran dan kita belajar Al-Quran, kita akan mendapati Al-Quran tidak ada pencanggahan sama sekali. Jadi ini menambahkan keyakinan kita kepada Al-Quran dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Kita berhenti di sini insya-Allah ya. Minggu depan kita akan masuk ini kepada ayat 83. Kalau tidak ada apa-apa, kita menutup ini dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya 'azima sultan ya karim al-ihsan daiman ya 'ammi kathir al-jud ya wasi' al-'ata ya khabir al-lutf ya halim la ya'jal salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa arda'an sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukran man fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu 'abidika ridha wa anta lam tazal lidzalika ahla ya muyassir al-'asir ya sahibi kulli faqir wa ya kulli faqir muqawwi kulli da'if ya ma'mana kulli makhif yasir alaina kun asibatan yasir alayka yasir. Allahumma ya man ihtaja ila bayan wa tafsir حاجاتنا إليك كثيرا تعالم بها وخبير. اللهم إني أخاف منك وأخاف من يخاف منك وأخاف من لا يخاف منك. اللهم حق من يخاف منك نجنا مما لا يخاف منك. اللهم حق محمد صلى الله عليه وسلم والسابعين التي لا تنام مكروهنا بكلامك التي لا يرام رحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت تقاتنا وجاؤنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين بركة في الأمور وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت مغفرة بعد الموت وعمل الإنسان أمانا عذاب نصيبا من الجنة وارزقنا على وجهك الكريم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.